apa? Siapa nak tanya kat Ya. Yang tu. siapa? Oh, kau nak buat tu. Ha, kau nak. Sebab kau ni dekat Daripada depan ni boleh bawa kita cerita tak? ni ada dalam Itu, Betul? Haa, ada dia ni ada dalam 不理解。 Juga Okey, Ok, juga apa ini? Ada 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 kita Yeah. dalam ikawa anak-anak. Jadi saya akan membentangkan tentang laporan saya mengenai produk BBM yang telah saya melakukan perkumpulan iaitu ber, bertajuk hutan harmoni. Jadi saya akan menerangkan tentang objektif. Apakah objektif produk yang telah saya lakukan ini? Okey, yang pertama, kanak-kanak dapat kanak-kanak dapat meneroka alam semula jadi. Dapat meneroka alam semula jadi seperti yang kita tahu hutan-hutan hutan merupakan alam semula jadi mereka dapat meningkatkan imajinasi mereka dan meletakkan diri mereka dalam hutan Jadi yang kedua, membolehkan kanak-kanak menyebut sekurang-kurangnya sekurang lima nama haiwan dengan betul Yang ketiga, dapat meningkatkan upaya mereka untuk menggunakan bahan pembelajaran secara aktif dan kreatif iaitu menggunakan koran itu dengan baiklah Jadi yang terakhir sekali Membantu kanak-kanak mengawal emosi mereka dengan cara yang positif dan lebih stabil Jadi apakah jadi bahan-bahan yang kami gunakan ialah warna air, gambar haiwan, pasir mainan, kotak terpakai, gambar haiwan, teknologi nama ejaan haiwan dan warna. Jadi jadi menu penggunaan hutan harmoni ini. Jadi terdapat dua stesen. Yang tu stesen pertama ialah dinamakan sebagai apa nama saya. Di mana yang pertama langkah, langkah pertama yang guru memperkenalkan hutan harmoni kepada kanak-kanak untuk menarik perhatian mereka itu. Aa, sebagai contoh, hari ini kita akan menjelajah hutan harmoni. Dia ya, macam tu. Jadi yang kedua, guru menunjukkan gambar suasana dalam hutan yang harmoni dan tenang. Jadi guru mula bertanya soalan tentang gambar tersebut sebagai pendedahan kepada aktiviti pembelajaran yang ingin disampaikan. Jadi seterusnya, guru meminta kanak-kanak untuk men jadi uh, uh, suatu guru menunjukkan uh, gambar tersebut guru meminta kanak-kanak uh, menceritakan pengalaman mereka. Mereka pernah tak berada di hutan, mereka pernah ke bermain. Uh, pasir atau mereka pernah ke tengok pokok-pokok, haiwan, sebegitu. Jadi guru meminta kanak-kanak untuk meneka gambar haiwan yang telah disediakan di belah hadapan kotak. Seperti yang kita tahu, dalam uh, di hadapan kotak terdapat gambar-gambar haiwan, lima jenis haiwan yang berbeza. Jadi yang ketiga, eh, yang kemudian, Guru meminta kanak-kanak untuk mendekatkan ejaan nama atau nama haiwan di tempat yang betul sambil meja Sebagai contoh, dapat gambar lebah tadi So, sebelum kanak-kanak meletakkan ejaan nama haiwan itu dengan betul dia Guru meminta kanak-kanak untuk meja seperti L-I l E-A-H b Le Tak pun burung batu kata nak tunjuk pun Le bah Macam tu Jadi kadang-kadang yang mereka dengan betul akan dapat berdekat emosi sebagai tanda bahagian Jadi yang stesen kedua pula yang digelar sebagai pasir sungai harmoni Iaitu kadang-kadang diminta untuk membina istana Atau bangunan berdasarkan bahan permainan yang disediakan Jadi yang, yang terakhir sekali Burung meminta kadang-kadang membina bangunan yang banyak Kanak-kanak yang punya bangunan yang banyak akan menerima pelekat emosi Pelekat emosi berdasarkan Uh, berapa banyak bagusnya mereka dapat buat jadi uh, seterusnya kos pasal angkutan golongan ini berdasarkan bahan-bahan yang kami lakukan berdasarkan bahan-bahan tersebut kami jumlah kos keseluruhan ialah RM52 jadi proses ini merupakan proses pendokumentasian saya ketika melakukan uh, melakukan produk ini iaitu saya melukis, mewarna, saya menampilkan pasir, saya menampilkan kotak-kotak, dan saya melekatkan dengan protein Jadi inilah proses semasa produk hutan harmoni ini dijalankan Jadi yang ini saya berjaya untuk melakukan aktiviti ini dengan baik Dan kanak-kanak dapat menerapkan Dapat menunjukkan emosi yang baik dan seronok dengan aktiviti yang kami lakukan Melalui aktiviti produk hutan ini Jadi implikasi Uh, aplikasi produk ini dalam bentuk persekitaran pembelajaran yang positif Membentuk persekitaran pembelajaran yang positif Kerana Uh, kami menggunakan pasir pasir dan pelekat sebagai satu uh, satu medium um, uh, satu pemukat emosi yang stabil bagi mereka supaya mereka lebih kepada imaginasi dan mengidam mem, atau membiarkan mereka meneroka dengan sendiri tentang produk kami itu. Jadi yang kedua kanak-kanak melalui apabila pembelajaran yang positif kanak-kanak boleh mengurus emosi mereka dengan lebih stabil. Jadi yang ketiga meningkatkan pemainan motor halus di mana mereka mereka apabila mereka bermain pasir itu mereka dapat men bermain menggunakan tangan mereka jadi itu dapat meningkatkan kemahiran motor mereka serta koordinasi tangan mereka terhadap satu satu perkara yang satu benda mereka buka Yang terakhir sekali ialah membina kuasa kata kanak-kanak itu seperti yang tahu harmoni. Harmoni merupakan satu uh, saya akan tanya apabila saya tanya kepada mereka mereka tidak tahu jadi saya memberikan satu saya beri penerangan tentang apa itu harmoni. Jadi itu memberikan kuasa kata, kata baru kepada mereka. Jadi kelebihan produk ini ialah mensuai kanak-kanak dan selamat untuk digunakan kos yang rendah aa, sesuai dengan tahap perkembangan kanak-kanak mudah jadi aa, dan bahan ini mudah untuk didapati di sekali kita kita so, Selain itu, aa, apa yang saya dapat juga daripada kotak ini saya menerapkan aa, amalan mesra alam iaitu produk kotak ini saya dengan kotak terpakai itu saya pintar semula jadi ini dapat menerapkan pendedahan awal uh, apa kitar semula kepada kanak-kanak jadi kelemahan produk ini sukar untuk dibawa ke mana-mana sahab -mana, ke mana-mana kerana dia bersaiz yang agak besar. Jadi yang kedua ialah pasir terlalu mudah untuk bersepak ketika kanak-kanak um, bermain pasir. Yang ketiga aktiviti ini tidak boleh diubah suai, diubah suai kerana ia ter, um, produk kami ini menumpukan kepada warna uh, warna dan haiwan. Jadi sukar untuk melakukan aktiviti, -aktiviti lain atau pembelajaran ber yang lain. Dan yang terakhir sekali aktiviti jadi uh, kurang menarik apabila kanak-kanak bermain terlalu lama kerana itu kerana pengulangan aktiviti itu membuatkan kanak-kanak akan mudah untuk hilang apa tarikan pada aktiviti kami ini. Jadi cabaran produk cabaran produk itu cabaran ketika kami melakukan aktiviti ini ialah risiko kanak-kanak untuk sakit kerana boleh kita, uh, mereka boleh termakan pasir atau terkena mata sebagai, contoh kita tidak perasan yang kanak-kanak ini akan masukkan kaki ke mulut jadi kita tak perasan yang ada pasir-pasir yang halus yang ada di tangan mereka tadi mereka boleh terkena mata dan makan pasir tersebut Jadi yang kedua terdapat murid yang kurang kreatif di mana murid kurang untuk mendapatkan pengajaran tapi sebagai guru kami harus menerapkan aktiviti ini supaya mereka berjaya untuk memahami pembelajaran yang kami sampaikan jadi bahan yang mudah, mudah untuk rosak seperti yang kita tahu kotak ini uh, diserap air jadi itu mesti banyak dapat merosakkan atau memberi kesan yang buruk kepada produk kami dan yang terakhir, dan yang terakhir sekali kanak-kanak berobot untuk bermain pasir Jadi penambahbaikan produk dan tindakan susulan yang kami dapati yang kami akan melakukan ialah penambahan uh, saya akan buat penambahan audio atau binaan uh, supaya nampak lebih menarik untuk kanak-kanak. Sekadar apabila mereka melihat lebah ni mereka tahu punya uh, lebah macam mana, gajah ini macam mana. Ini dia. Dan yang ketiga, mempunyai kebanyakan kuantiti pasir dan mainan iaitu untuk mengatasi cabaran di mana kanak-kanak akan berebut pasir dan menerakkan nilai ini berkongsi kepada kanak-kanak Jadi yang ketiga, menambahkan aktiviti pada sudut yang kosong Seperti yang tahu, aa, di belah kanan lagi kiri terdapat kosong Jadi saya akan letakkan aktiviti melukis Melukis gambar haiwan ataupun menulis semula abjad objek pertama dalam setiap ezaan Jadi yang terakhir sekali, meletakkan elemen air sungai Untuk meningkatkan daya imajinasi kanak-kanak Jadi apabila meletakkan sungai itu mereka akan berimajinasi untuk men meletakkan diri mereka apabila mereka di sungai dengan permen pasir. Jadi itu sahaja pembelajaran saya pada kali ini. Aa, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat pagi saya ucapkan kepada Puan A dan rakan-rakan yang saya kasihi sekalian Jadi pada pagi ini saya akan membentangkan Uh, hasil dokumentasi secara digital tentang implikasi pelaksanaan aktiviti permainan yang telah kami hasilkan pada minggu lepas terhadap perkembangan sosio emosi kanak-kanak. Jadi dalam perbentangan ini saya telah membahagikannya kepada tiga bahagian. Tiga bahagian iaitu yang pertama adalah manual penggunaan bahan, kos penghasilan bahan yang kedua adalah kos penghasilan bahan dan yang ketiga adalah implikasi kelebihan, kekurangan dan cabaran semasa kami menggunakan bahan ini kepada kanak-kanak. Jadi yang pertama saya akan membincangkan tentang manual penggunaan bahan terlebih dahulu iaitu yang pertama BBM yang pertama. Kami telah menghasilkan dua BBM tetapi dua BBM ini akan digabungkan menjadi satu bahagian tapi cara penggunaannya saya akan bahagikan kepada dua bahagian. Jadi yang BBM pertama iaitu hutan harmoni. Jadi cara menggunakan bahan ini adalah guru perlu memperkenalkan dahulu tajuk hutan harmoni ini dan bertanya kepada kanak-kanak tentang haiwan di hutan. Jadi kanak-kanak ini perlu meneka haiwan yang ditunjuk yang ditunjukkan di atas permukaan kotak tersebut lalu mereka akan diberi mereka akan diberikan perkataan untuk menamakan setiap haiwan dan perlu diaje sebelum melekatnya di bawah gambar haiwan tersebut. Jadi untuk BBM kedua itu kotak pasir. Jadi guru memperkenalkan bahan batu mengajar ini dan menunjukkan alat mainan pasir ini kepada kanak-kanak sambil menanyakan soalan berkaitan dengan pasir. Lalu kanak-kanak ini akan membentuk struktur pasir seperti menara, bangunan atau sebagainya menggunakan acuan yang telah kami sediakan di dalam gambar di atas. Jadi, kos penghasilan bahan ini jadi untuk bahan ini kami telah menggunakan beberapa bahan iaitu yang pertama adalah cat warna, pelekat emosi, tali, whiteboard marker, berus cat warna, batang aiskrim, pasir mainan dan juga velcro. Jadi, suku kos untuk menghasilkan bahan permainan ini adalah sebanyak RM52. Jadi yang pertama implikasi terhadap penggunaan bahan ini kepada kanak-kanak ialah yang pertama adalah dapat merangsang perkembangan motor halus dan koordinasi tangan mata kanak-kanak. Jadi apabila kanak-kanak ini bermain dengan pasir ini dapat mengaktifkan motor motor halus pada jari-jemari mereka dan mengkoordinasi tangan dan mata mereka. Sambil uh, apabila mereka mengambil pasir tersebut dan meletakkan ke dalam acuan itu ini akan Menggalakkan koordinasi tangan dan mata mereka Jadi yang kedua adalah menggalakkan aktiviti Menggalakkan kreativiti, imajinasi dan kemahiran sosial Jadi di mana apabila kanak-kanak ini bermain pasir tersebut Kanak-kanak dapat bersosial dan mereka bentuk apa saja yang mereka ingini Dengan menggunakan pasir yang telah disediakan Jadi yang ketiga adalah implikasinya adalah dapat menggalakkan interaksi bahasa dan kognitif Jadi apabila kanak-kanak ini aa, menggunakan bahan bantu menggalakkan mengajar yang pertama iaitu hutan harmoni tersebut kadang-kadang ini dapat menggalakkan interaksi bahasa kerana uh, mereka dapat mengeja perkataan yang telah kami sediakan kepada mereka dengan begitu mudah dan akhir sekali implikasinya adalah dapat membina keyakinan diri dalam menyebut perkataan baru jadi apabila kami menghasilkan bahan batu ngajar ini dapat membina eh uh, dapat kadang-kadang uh, ini dapat menyebut perkataan baru apabila Contohnya kami memberikan nama haiwan rusa Jadi mereka dapat menyebut kataan baharu yang mereka, uh, baharu mereka kenali Semasa menjalankan aktiviti ini jadi untuk kelebihannya adalah aktiviti ini berbentuk eksploratif dan men yang menyeronokkan iaitu kanak-kanak ini boleh uh, bebas melakukan aktiviti ini tanpa sebarang halangan dan sebarang had untuk mereka lakukan aktiviti tersebut. Yang kedua adalah menggabungkan elemen sensori iaitu sentuhan dan penglihatan, dan penglihatan di mana seperti yang saya cakap sebentar tadi apabila kanak-kanak ini menggunakan bermain permainan kotak pasir tersebut mereka dapat menggabungkan elemen sensori eh, iaitu sentuhan dan penglihatan. Jadi akhir sekali kelebihan untuk bahan bantu mengajar kami ini adalah bahan bantu mengajar kami ini mudah alih dan menggunakan bahan kita semula. Jadi kami tidak perlu membeli bahan yang baru untuk menghasilkan bahan ini tetapi kami hanya menggunakan barang-barang terpakai seperti kotak dan sebagainya. Jadi untuk kekurangan uh, bahan bantu mengaji kami ini adalah pasir ini mudah bersepah dan mencemarkan kawasan. Yang kedua adalah risiko keselamatan kecil jika pasir kotor ataupun masuk ke dalam mata kanak-kanak. Dan yang terakhir kekurangan pendebahan kami ini adalah aktiviti ini tidak dapat ditingkatkan tahap kesukarannya yang membolehkan kanak-kanak ini. Uh, uh, aktiviti ini tidak dapat ditingkatkan tahap kesukaran kerana tidak dapat diubahlah yang membolehkan kanak ini cepat bosan apabila aktiviti ini dijalankan secara berulang-ulang. Dan cadangan untuk kami menambah baikkan uh, bahan bantu mengajar kami ini adalah untuk menambahkan elemen audio seperti bunyi haiwan dengan meletakkan QR code untuk versi digital interaktif di tepi otak. Okey, apabila uh, um, mereka scan QR code yang telah kami sediakan ini, mereka dapat mendengar audio bunyi haiwan tersebut. Jadi, ini juga dapat meng menggalakkan Aa, kemahiran mendengar mereka semasa mereka menjalankan aktiviti menggunakan bahan kami ini. Jadi yang kedua cadangan penambahbaikan yang kedua adalah untuk yang kami perlu sertakan miniatur haiwan pantai ataupun pokok untuk menambahkan elemen imajinatif kanak-kanak. Jadi yang terakhir adalah memperbagaikan aktiviti pada kotak agar ruang dapat digunakan dengan semaksimal mungkin. Jadi aa, bahan kabar tu ngajak ni terdapat ruang-ruang yang sangat banyak dan boleh kami lakukan aa, dan kami boleh tambahkan lagi aktiviti supaya kanak-kanak ini dapat menjalankan aktiviti ni pelbagai. Jadi cabaran semasa kami menggunakan ek, menggunakan bahan batu aja ini kepada kanak-kanak adalah pasir ini mudah bersepah dan mencemarkan kawasan. Jadi apabila kanak-kanak ini tidak diberi arahan yang jelas, mereka boleh menggunakan pasir ini eh bukan menggunakan, mereka akan menggunakan pasir ini secara tidak terkawal menyebabkan kawasan sekitar menjadi kotor dan bersepak. Jadi, yang kedua adalah risiko keselamatan kecil seperti jika pasir, pasir kotor tersebut masuk ke dalam mata kanak-kanak. Jadi, ini juga merupakan cabaran yang kami perlu hadapi. Uh, cabaran bahan ini kepada kanak-kanak. Dan yang akhir akhir sekali adalah aktiviti ini tidak dapat ditingkatkan tahap kesukarannya dan membolehkan kanak-kanak ini cepat bosan apabila aktiviti dijalankan secara berulang. Okey, uh, itu sahaja daripada saya. Itu adalah video persembahan.